Hai semua, selamat datang ke episod terkini Tumpuan Wira yang menampilkan Julian, ahli keempat dari Forsaken Light. Dengan menggunakan tekniknya dalam turutan yang berbeza, Julian dapat meningkatkan salah satu daripada 3 kemahirannya untuk kendalikan apa jua keadaan di medan pertempuran. Teknik Wira. Teknik pertama, Scythe. Scythe adalah alat pengganggu utama Julian. Julian melemparkan sabit terbang ke arah sasaran, memberi kerosakan pada musuh dan perlahankan pergerakan. Teknik pertama dipertingkatkan, Enhanced Scythe. Enhanced Scythe mengakibatkan kerosakan tertinggi. Julian melemparkan 2 sabit terbang ke arah sasaran yang berhenti apabila terkena wira musuh atau creep, berterusan dan merosakkan musuh dalam kawasan. Teknik kedua, Sword. Sword adalah teknik mobility Julian. Julian memanggil pedang terbang dan menerkam ke arah sasaran, mengakibatkan kerosakan kepada musuh di sepanjang jalan. Teknik kedua dipertingkatkan, Enhanced Sword. Enhanced Sword membolehkan Julian menjauhkan diri dari situasi bahaya dalam pertempuran. Julian memanggil sebilangan besar pedang terbang dan hilang, mengakibatkan kerosakan berterusan kepada musuh dalam kawasan. Dia tidak boleh diapa-apakan selama proses ini dan akan muncul kembali di kejauhan setelah beberapa ketika. Teknik ketiga, Chain. Julian melemparkan chain di lokasi sasaran, mengakibatkan kerosakan kepada musuh dan melumpuhkan mereka. Teknik ketiga dipertingkatkan, Enhanced Chain. Julian melemparkan chain yang dipertingkatkan di lokasi sasaran, mengakibatkan kerosakan berterusan kepada musuh dan melambatkan mereka. Musuh yang kekal di kawasan itu selepas beberapa ketika dilambung ke udara. Passive, Smith Legacy. Selepas menggunakan 2 teknik yang berbeza, teknik Julian seterusnya dipertingkatkan. Menggunakan teknik yang dipertingkatkan menyebabkan semua tekniknya di bawah cooldown, tetapi serangan asas berikutnya dipertingkatkan untuk tempoh masa tertentu. Musuh yang terkena serangan asas akan ditarik ke arah Julian. Petua Pro. Petua Pro nombor 1. Scythe boleh menembusi minions. Gunakan teknik ini semasa fasa laning untuk membersihkan gelombang sambil mengganggu laning lawan anda. Petua Pro nombor 2. Serangan asas anda dipertingkatkan selepas menggunakan Enhanced Chain. Manfaatkan efek tarik dari serangan asas yang dipertingkatkan untuk mengepung musuh dalam zon lambung. Combo teknik. Fasa laning. Semasa fasa laning, hantar sword untuk mendekati lawan laning anda. Kemudian chain untuk melumpuhkan mereka. Dan akhirnya Enhanced Scythe untuk merosakkan. Anda juga boleh menyasarkan untuk membunuh dengan combo ini apabila menentang musuh yang lembut. Pertempuran pasukan nombor 1. Dalam pertempuran pasukan, gunakan Scythe dari jarak jauh untuk menambahkan timunan magic lifesteal tambahan. Kemudian sword untuk masuk. Hantar Enhanced Chain di lokasi musuh yang paling banyak untuk memaksimumkan kawalan orang ramai. Kemudian spam serangan asas yang dipertingkatkan untuk lebih banyak kerosakan dan memulihkan diri. Pertempuran pasukan nombor 2. Apabila dalam pertempuran pasukan, gunakan Scythe untuk melambatkan musuh, kemudian Chain untuk melumpuhkan dan akhirnya Enhanced Sword untuk melarikan diri. Kerosakan yang diakibatkan oleh pedang juga boleh memberikan regen HP yang baik. Taktik. Awal ke pertengahan permainan, Julian mempunyai 3 teknik pada level 3, manakala kebanyakan wira pada ketika ini hanya mempunyai 2 teknik. Gunakan kelebihan ini untuk menguasai permainan. Akhir permainan. Pada akhir permainan, Julian perlu meningkatkan pengurangan cooldown untuk memendekkan jurang antara teknik kombonya. Jangan terlibat terlebih dahulu dan cuba untuk menggunakan seberapa banyak set combo yang mungkin untuk kerosakan maksimum. Untuk peralatan, kami mengesyorkan kelengkapan ini untuk kerosakan dan kelangsungan hidup yang berterusan. Untuk emblem, emblem mage boleh menjadi pilihan yang optimum untuk meningkatkan lagi pengurangan cooldown dan keupayaan kerosakan. Bagi battle spell, flicker disyorkan untuk mobility tambahan dan toleransi kesalahan. Julian akan tiba di Land of Dawn pada 24 Mei. Jangan lupa untuk menggunakan token penukaran anda dan dapatkannya secara percuma. Dengan pengenalan ahli terakhir Forsaken Light, bonus eksklusif untuk wira Forsaken Light juga akan disiarkan secara langsung. Siri ini akan ditambah ke galeri dan dengan mengumpulkan keempat-empat wira, anda boleh menuntut bingkai eksklusif pada skrin galeri. Ada juga buff khusus untuk kuat ini. Apabila anda menggunakan wira Forsaken Light, anda akan menerima rangsangan atribut kecil untuk setiap wira Forsaken Light yang ada dalam pasukan anda. Kumpul rakan-rakan anda sekarang dan sertailah kami di Land of Dawn. Bersatu untuk satu matlamat.